Okay guys, assalamualaikum, selamat petang guys. Hari ni guys, aku nak tunjukkan guys Bumblebee guys. Bumblebee aku beli dekat Aeon Mall guys. Harganya tak mahal guys, tapi dia beri perubat daripada steel guys. Dia perubat daripada steel, kita tengok cerah guys, besi steel, mampu bilik untuk koneksi kau orang. Sekarang ni aku tunjuk apa fungsi dia guys. Okey, benda ni boleh jadi robot. Kalau tempat dia ni tak permanen jadi robot kan. Okay, aku tukar dia jadi kereta. Okey, jom let's go. Mula-mula masuk kaki dulu guys. Okey, aku tukar dia jadi kereta guys. Tarik ni guys ke belakang. Ni soket dia. Okey. Dan tangan dia ni tekan dulu. Okay guys, ni lipat. Okay guys, ni lipat. Tada, cantik tak guys? Aku beli ni harganya tak mahal guys. Tak silap aku hitungan RM7, RM90 hingga RM10 guys. Cantik guys, besi guys. Dia besi guys. Cantik. Okay, nak tukar dia di robot. Okay, tarik ni guys. Buka pintu, buka pintu. Tarik balik guys. Keluarkan kepala dia guys. And then tarik sini guys. Okay, buka kerja. Okay guys, dan buka tapak kaki dia guys. Tapak, tapak kaki dia. Okay guys, siap. Buka spoiler belakang, boleh adjust lah. Spoiler belakang korang boleh adjust, okay. Buka spoiler belakang, korang jadi dah jadi robot guys. Okay guys, setakat ini sahaja video aku kali ini. Tolong like dan subscribe. Hello, hello, hello. Thank you. Bye-bye.